Kerajaan Sarawak sedia melaksanakan bantuan subsidi bersasar Kerajaan Persekutuan menggunakan data sedia ada agensi-agensi di wilayah itu seperti yang dilakukan untuk bantuan khas Sarawak Ku Sayang BKSS. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-Undang ME63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Said Ahmad Ghazali bagaimanapun berkata, mereka akan berbincang dengan kerajaan pusat mengenai kaedah pelaksanaan penyaluran bantuan bersasar kepada penerima yang layak dalam masa terdekat. Ini adalah penting untuk memastikan kepentingan rakyat, terutamanya dari segi data mereka agar terlindung atau selamat. Kerajaan Sarawak melalui agensi-agensi berkaitan termasuk juga agensi persekutuan di Sarawak akan mengenal pasti mekanisme yang terbaik mengikut penyaluran bantuan bersasar kepada penerima yang layak dalam kalangan rakyat Sarawak untuk memastikan tiada rakyat Sarawak yang layak tercicir daripada menerima bantuan.